Tahu, famous. Ya. Sate Mili. Buat review sini ke? Oh. Okey. Tengah tunggu. Kalau nak buat try food ni, bagi tahu. Ah. Bagi try food. Okey bang. Dua orang kan? Tiga orang, tapi tak banyak-banyak lah rasanya. Willy Sate. Ini sate ni dekat Kawangku Tom Yam dekat Puchong. Ini ayam. Hujung ni daging eh bang? Ya. Sini ada perut juga kan? Perut, kambing ada. Kambing pun ada? Ya. Ini harga dia. Sate dia memang besar, tebal. Sate Willy.